Okay. Kacau dia dia. Ini adalah MSP Blaster SS Coil. MSP Superconductor Wire. Kita tengok dia ada banyak insulation macam dalam video lain ni. Original. Dan ini adalah dia punya installation instruction. Okay. Ada cakap pasal crimping wires, ada cakap pasal warranty. Ready ke? Ya. Rasa kita ready kan? Ya. Suka kan? Suka kita nak pergi juga. Okay, dia ada dia punya insulator. Ada fiber lagi ni. Ada fiber. Ada jauh sikit saya. Jauh sikit dia. Bahaya ni fiber saya. No. Okay, ambil crimping ni. Crimping MSP ni. Luar macam ni. Agak sibuk je kan. Air nak jauh sikit ni. Haa, ni dekat sana. Air tak air dekat sana je. Okay. Air dah, no. Nak dia marah ke? Ada nak dia marah ke? Ada. Ada ke yang dia marah Aira kan? Ada tak? Tempatnya, so coil kat bawah ni. Jadi kita kena decide kat mana nak mount coil ni. Okay. Saya nak buka lampu. So, kita tengok saya decide untuk mount MSD Blaster SS Coil ni dekat tepi lah. So, wiring semua alhamdulillah boleh masuk.
nak kena tahu positif negatif dia. Dan semua masuk elok lah. Start. Kotor sikit, tapi alhamdulillah insyaAllah ok. Alright, itu sahaja. Terima kasih. Subscribe eh, like, subscribe, support lah kalau nak. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum.